Kalau tadi kita dah tengok the two types of growth iaitu growth curve iaitu absolute growth curve yang bentuk S shape dan juga the absolute growth rate curve yang bentuk bell shape. Now kita nak explain pula si 104 ni dia cakap different organisms show different pattern of growth. Now kita nak tengok what are the patterns of growth for the different organism. You kena tahu setiap organism tu dia ada berkemungkinan dia ada different pattern of the growth. Itu yang kita nak discuss lah. Ada 5 pattern of the growth yang dalam awak punya syllabus. Actually ada 6, satu dah dibawa keluar. Okay, and this is also can be shown by curve. Cuma pattern dia inilah nama dia. The first one adalah limited growth curve, unlimited growth curve. Dua ini selalu dibezakan. Dan juga kita ada the isometric growth dan juga allometric. This one adalah differences between the two. And kita ada intermittent growth curve ataupun discontinuous growth curve. Limited, unlimited ni dia adalah perbezaan yang this one limited, yang this one limited. Isometric, allometric. Kemudian kita ada intermittent growth curve. Now kita nak tengok satu persatu. Kalau dah nama pun limited growth curve, maksudnya dia ada jangka hayat. Apa yang jangka hayatnya? So basically dia akan melibatkan plant yang kita panggil relatively short span plant atau yang kita panggil annual plant. Contohnya adalah pea plant. Pea plant ni adalah pokok kacang Pisum sativum. Mendel yang you belajar Mendel chapter 4 tu, dia adalah it shows this limited growth curve. Kenapa? Dia akan start dengan because it complete its life cycle dalam 1 tahun. Dalam tempoh 1 tahun, dia akan complete dia punya life cycle. After that, dia akan mati. You tak akan jumpa pokok kacang yang hidup sampai 3 tahun. Takkan jumpa. Dia akan dalam 1 tahun, after that dia mati and then dia akan continue. Dia akan start dia punya new life cycle daripada dia punya seed lah. Okay, it starts from the germinates, flowers, produces seed and dies. That's why it has sigmoid shape curve. Dan in term of shape dia juga, dia akan bentuk S curve. Tetapi dia tak bentuk S sangat. Tapi nanti saya akan tunjuklah bentuk dia S. So basically here di sini what happen is that the organism tadi dia akan grow to a fixed size. Cuma bila dia dah sampai dia punya max size, after that dia akan start to shows the demonstrate negative growth. Dia akan start to decline lah. Contohnya adalah Pisum sativum ataupun pokok pea. Limited ini disebabkan dia hanya hidup dia dalam tempoh 1 tahun sahaja. And ini adalah bentuk S dia. Dia tak lupa S sangat, tetapi boleh dikatakan S lah. Okay, dia ada bentuk this S. Okay, S. Cuma kalau awak nak tahu, awal-awal itu if kita ambil biji benih tu, we take the seeds. Okay. Awal-awal itu let's say berat dia adalah takkanlah sampai 10 kg kan. Let's say kita akan ada let's say berat dia dekat sini 8. Seed itu bila kita letak dalam tanah, lama kelamaan pada awal-awal itu seed itu dia punya berat akan berkurang. Kenapa berat of the seed akan berkurang? Kerana pada ketika itu adanya small reduction in the dry mass due to the seed germination. Seed itu baru nak dia baru nak tumbuh. Dalam seed itu akan ada this what we call cotyledons. Dia adalah tisu yang akan store makanan. In order untuk akar itu tumbuh, in order untuk pucuk itu tumbuh, cotyledon itu, the foods in the cotyledon akan digunakan dahulu untuk menghasilkan akar yang pertama. So that's why awal-awal itu akan adanya reduction in the mass pada awal-awal itu. Cuma bila dia dah menghasilkan akar, dia dah menghasilkan pucuk, you boleh nampak akan adanya the size of the plant, to the dry mass of the plant ataupun the size of the plant akan start to bertambah. Kenapa pada ketika ini adanya first leaf? First leaf tu bila dah ada daun yang pertama, cotyledon itu dah tak diperlukan. Dengan adanya leaf akan adanya photosynthesis, akan adanya sugar. Bila adanya sugar akan adanya growth. Okay? Akan adanya tumbesaran. Awak nak besar, awak kena makan nasi. Nasi itu adalah sugar. Sugar itu adalah basically dia akan provide energy in order for the growth to happen. So that's why awal-awal itu the cotyledon tadi, the food stored in the cotyledon will be used up untuk menghasilkan the first leaf. Bila dah adanya first leaf, dia akan undergo photosynthesis. Now barulah akan ada peningkatan in the term of the mass. Okay, because yelah pada ketika ini photosynthesis akan happen throughout the life. Okay. Pada awal-awal tu akan decline sekejap sebab adanya the food stored in the cotyledon is being used untuk menghasilkan until the first leaf is produced. And eventually dia akan dalam tempoh setahun you boleh nampak, dalam tempoh beberapa minggu you boleh nampak dia akan start to meningkat. Okay, cuma pada eventually lepas saja dia melepasi dia punya linear phase, dia punya growth akan start to decline. Kenapa? Dia dah start to gugurkan daun. Okay, dia punya batang tu dah start to mengecut, so akan ada reduction in mass, eventually dia akan mati. Tetapi in term of pattern dia menunjukkan limited growth curve. You boleh nampak dia ada jangka hayat.
now tiba-tiba eventually dia akan mati. So adanya limited, dia akan limit lah, dia akan ada had di situ. Eventually dia akan reach maximum size dulu baru dia akan matilah. Okay. How about kalau ada pokok ni yang macam macam hidup lebih daripada 1 tahun and continuously grow, itu adalah unlimited growth curve. Kalau limited tadi dalam tempoh setahun dia meninggal, dalam beberapa minggu dia meninggal, manakala untuk unlimited growth curve ini dia akan adanya non-stop growth over a relatively long lifespan. Contohnya adalah big tall woody tree in the forest. Pokok yang besar, tinggi dan berkayu yang ada di dalam hutan. And this plant kita panggil perennial plants. Kenapa dipanggil perennial plants? Because it lives more than 2 years. Dia live more than 2 years. Kalau lebih daripada 1 tahun, 2 tahun, dia adalah dipanggil perennial. Kalau dia hidup kurang, maksimum dia 1 tahun and less, we call it annual plants. Dia contohnya adalah pokok yang awak nampak dekat, segala pokok yang awak nampak dekat di hutan itu, dia basically adalah perennial plant. Sebab awak tak ada pula nampak pokok, let's say pokok cengal di kundasan dan sebagainya. Tak ada pula setahun ada, tahun depan dia tumbang, tidak. So dia unlimited growth curve. Okay, dia adalah non-stop. Dan in term of shape, dia actually bentuk dia adalah sigmoids juga. Cuma dia adalah gabungan sigmoids yang memberi bentuk J. Okay, dia bagi J shape to dia akan bagi bentuk J kepada this unlimited growth curve. Tetapi dia adalah series of sigmoids. Sekejaplah saya akan betulkan. In term of shape, bentuk dia akan bentuk J. Kenapa? Nanti kita akan tunjuk. Dalam bentuk J ini, dia actually basically adalah a series of sigmoid. Sigmoid. Tapi lama kelamaan dia akan membentuk bentuk J lah. Sebabkan adanya exponential, dia punya growth tu akan meningkat. Contohnya adalah this multiple seasons woody perennial plants shows a cumulative series of sigmoid curves, dan dia akan actually, setiap sigmoid itu akan represent 1 year growth ataupun 1 year season. Contohnya adalah pokok this general Sherman tree. You boleh nampak in term of size punya lah kecil. Ini adalah pokok yang dalam Attack on Titan tu kan. Yang the forest yang tall itu, basically pokok yang dalam Attack on Titan itu, dia adalah perennial plant and dia akan tunjuk continuous, dia akan unlimited growth curve. Melainkan let's say Aaron bergaduh ke kan, dia tolak pokok ni, pokok tu tumbang, barulah dia akan matilah. Tetapi basically dia akan menunjukkan unlimited growth curve. In term of shape, dia akan berbentuk J shape. Ni yang bentuk J ni, ibaratnya J lah. Tetapi you boleh nampak actually how can, macam mana dia boleh bagi J shape, disebabkan adanya series of sigmoid. Setiap sigmoid ini mewakili 1 tahun. This one 1 tahun, this one 1 tahun, this one 1 tahun, this one 1 tahun. You boleh nampak setiap tahun itu dia akan ada growth dia akan ada exponential growth. In this case, you boleh nampak dalam tempoh dalam 9 tahun, you boleh nampak in term of height semakin bertambah meter dia. Daripada let's say dalam tempoh setahun, dalam tempoh 3 tahun dia akan meningkat 1 meter. Dalam tempoh 6 tahun you boleh nampak dia akan meningkat lagi 1 meter. Dalam tempoh let's say 9 tahun, now you boleh nampak dia punya height now become 5 meter. So dia ada exponential growth. Dia bertambah setiap tahun, year by year. So macam mana dia meninggal? So as I said, dia hanya akan meninggal sekiranya the growth akan stop ataupun dia akan entirely stop bila let's say adanya enemies or catastrophe or diseases akan cause destructive effects on them. Contohnya adalah pembalakan. Ini yang paling mudah. Dia pokok cengal tu, kalau kita tak ganggu dia memang akan hidup. Tetapi disebabkan adanya exploitation of humans, we cut it down. Now we kill the trees. So eventually, let's say lah, takat sini saja, bila dia dah tak ada, if let's say it does not show any more expansion, tak ada pun ada penambahan, maka dekat sinilah akan adanya human exploitation, let's say adanya pembalakan. Okay, let's say akan adanya tsunami sampai ke hutan kan, adanya let's say gempa bumi, okay, all this yang akan memusnahkan pokok ini secara tiba-tiba. Itulah yang akan actually the one that stop the growth of the plants. Tapi selagi tidak ada, if let's say tidak ada all this, dia punya growth memang akan continually exponential. Okay, in this case, in term of pattern, there is no fixed rate. Tidak ada kadar yang tetap. Let's say dalam tempoh setahun tambah 2 meter dan tempoh the next 2 tahun tambah 2 meter. Tidak, dia tidak ada kadar yang tetap. Tahu-tahu dia akan grow sahaja. Dan only the growth will be stopped only bila adanya musuh which is human,
catastrophe, let's say adanya gempa bumi, or diseases causes destructive effects on them. Contohnya kita ada this cancer di pokok ni, this one ni adalah menunjukkan adanya penyakit, adanya diseases that cause destructive effects on the tree. Lama kelamaan pokok ini akan mati. Dan contohnya juga kita ada this kulat ataupun disease not kulat tapi adanya infection yang akan menyebabkan let's say daun itu start to die. Ini adalah fungal infection yang menyebabkan daun itu mati. Bila daun ini mati, the plant cannot carry out photosynthesis, the whole plant basically akan die lah. Okay. Only if adanya all these three enemies, catastrophe or diseases that cause the destructive effect on this pokok. But then kalau tidak ada these plants akan menunjukkan unlimited growth, curve bentuknya adalah J shape. Okay. Itu kalau plant. Okay, kita ada this annual plant and we have this perennial plant yang akan satu limited, satu unlimited. Now, what happens pula kalau in term of animals? Okay, untuk animals ada dua. The first one adalah isometric growth curve. Kalau pattern isometric, iso itu maksudnya sama, isotonic kan? The water potential of the two solutions are the same. Okay, in this case, isometric means that same. Apa yang same? The growth of the organs of an organism grow at the same rate as the rest of the body. Senang cerita badan tu, kalau let's say kaki besar, kepala pun semakin besar. Okay, kalau kaki besar, tangan pun besar. All these organs inside the animals, dia akan grow at the same rate as the rest of the organs in the rest of the body. Organs of an organism grow at the same rate as the rest of the body. And apa yang kita boleh katakan, the change in size disebabkan adanya penambahan of the disebabkan adanya pembesaran of the organ, dia juga akan diteman oleh will be accompanied by the change in shape of the organisms. Maksudnya sekarang kalau organ itu membesar, the shape itu juga akan membesar lah. The change in size of the organism is accompanied by the change in shape of the organisms, and the relative proportion of the organs and the whole body remain the same. Contohnya adalah ikan. Okay, proportion yang kita nak tengok proportion. Contohnya adalah ikan. Kita ada ikan kecil, awak baca ni dulu, awak tengok je gambar. You boleh nampak ada ikan ni, ini adalah ikan remaja, ikan baby, this one adalah ikan remaja. You boleh nampak mata dia ni, okay, in term, kalau kita ukur ni, dia punya proportion tu sama. Okay, let's say, kepala ini adalah 1/2 badan, contoh. 1/5 badan. This one 1. Bila you ambil ni, you belah 5, let's say 1, 2, 3, 4, 5. If let's say kepala itu adalah 1/5 badan, bila dekat, walaupun dia budak, dia masih budak, bila dia dah remaja pun, kepala itu masih 1/5 badan. Ini yang dikatakan proportion remain the same. Okay, the relative proportion of the organs and the whole body remains the same. You boleh nampak kalau mata ini adalah 1/8 daripada badan, bila dia besar pun mata still masih 1/8 daripada badan. Ikan ni lah yang contoh yang paling mudah. Kalau awak pergi pasar, awak tengok ikan bakulan ke apa, all these ikan in Sabahan kan, yang which I tak kenal. Okay, you boleh nampak kalau ada ikan kecil, sama je rupa dia, sama je dengan ikan yang besar. Cuma yang membezakan adalah dia punya size. Tetapi in term of proportion, in term of the shape, dia memang sama. Disebabkan apa? When we talk about isometric growth, you kena faham the organs grow at the same rate. Yeah. The organ grows at the same rate as the rest of the body. And the shape remain unchanged with the increase of size. Rupa dia itu tidak berubah dengan penambahan, the shape itu tidak berubah with the increase of the size. Okay, sebab dia sama saja, baik dia kecil, baik dia baby, baik dia besar, dia masih, rupa dia masih sama dengan penambahan size. Okay, and when I said proportion, as I said, kalau let's say kepala itu 1/5 badan, masa kecil, masa besar pun dia masih 1/5 badan walaupun dia dah besar. The relative proportion of the organs and the whole body remains the same. Itu yang kita katakan isometric growth. Contohnya adalah ikan. Tetapi adakah itu berlaku dekat human? Tidak. Kalau human, kita ada the second one yang kita panggil allometric growth curve.